Kita nak cuba tengok betul ke tak hak Nabi kata ni. Tapi Nabi ya, ya kecek betul semata dah ni. Cuma kita nak tengok, ya panggil nak tengok bil'iyan dengan jalan mata kita sendiri. Betul ke tak hak Nabi kata? Utlubul ghina bitazawuji. Mututuklah kekayaan ni dengan menikah kahwin. Agak kita lepas dah kita bini, kita becek duk suku orang tua. Nampak dah tu? Tahun pertama, nebulan pertama. Kita tak sempur setahun lagi. Nebulan pertama, kita boleh buat dangah leh-leh. Nampak dah tu? Gi cair kayu bulat kot, kita takut-takut-takut buat dangah. Boleh duk wah terduh lepas dah hujan panas. Cari puyuk, sute, koli, sute, keni, sute, pinggir makut, pinggir wa tiga, pak, te, gelah, dua, te, duduk dengan bini kita. Nampak tak dah? Masuk tahun pertama, kita boleh beli mutu buruk sute. Ha, tengok. Mula-mula tak hewak dah. Allah Ta'ala ni, dia buat pada hamba dia. Dia tidak mari letak dung, dung, dung itu dah. Sekuasa-kuasa dia lagi pun dia buat langit bumi nehri. Tak gitu kan? Ha. Tahun pertama kita boleh beli mutu buruk suti. Naik kita buat kerja dengan bini kita. Kerja tu pula pun matang kita orang. Eh. Pasal apa? Orang tua kita pun sepuk juga eh. Ha. Tahun pertama boleh beli mutu buruk suti. Naik buat kerja dengan bini kita. Masuk tahun yang kedua, suara lagi dengan bini kita, adik kita ni. Teruk ni, mutu ni, dia kau-kau itu nak hari ni. Kita tukar. Ha, tak apa, bet. Kita jual hak ni, buat muka hak baru. Ha, tengok. Ni nak wayak kata, cara Allah Ta'ala beri rezeki kita. Cuma terawak kita tengok. Boleh tengok dengan mata lain, salah dua. Nah. Ha, masuk lima tahun, eh. Dek, kita gini, basah kita ni nampak nak utuh tu eh. Ha, gini, kita punggah, lepas tu kita berdiri, kita beli tiang konkrit pula. Ha, tengok. Tengok tu hewan. Nah. Ha, tu dia. Ha, buat dengan tiang konkrit sudah, tak pakai batu, apa terduh, sudah siap. Duk kau mari semua tu. Rezeki duk kau mari, kau mari, kau mari, kau mari. Akhir sekali, kita ni susah dah ni. Ha, ada dengan anak ada apa ni. Kita cari kereta-kereta buruk sutil. Ha, bini kata tak apa, tak apa. Ha, tengok. Your community naik, kau naik, kau naik, kau naik. Semua tu mari situ berlaku. Nah. Cuma dalam kitab dia kata gini. Kalau kita tu sentiasa duk gantung dengan orang tua semua. Hak tu lambat sikit tu hanya uih. Lambat sikit tahan nak weh. Tapi kalau kita tu istiqlal. Nah, istiqlal ni mana kita berasingnya daripada orang tua. Ya pun tak tupai orang tua dia, kita pun tak tupai orang tua kita. Hak tu cepat sekali boleh tengok dengan mata lain selalu. Allah Ta'ala weh kau sikit, kau sikit, kau sikit, kau naik, kau naik, kau naik. Cuba terah tengok tak percaya. Deh. Ha tu. Ni nak ayat tengah noh. Hak Nabi kata tazawwaj utlubul ghina bitazawuji. Hak ni betul seling. Betul seling. Nah, Nabi kata mututuklah kekayaan saat ni dengan menikah kahwin. Kalau mu nak boleh harta kena bini, kena belaki. Ha, patut hak saat ni pula. Tazawwajun nisa'a fa innahunna ya'tina bil mal. Mu kena menikah kahwin. Pasal apa? Bila kita ada bini, maka harta punya yang mai cari kita dengan jalan bertalu-talu. Faham tak tu? Ha, lepas tu so nak mintanya orang tua sebelah jemelah tu kena faham. Kalau tak sewe anak kita ni susah dengan secara berpanjangnya, buatlah sepada wayak sana. Faham tak tu? Eh, ambo kalau tak pakai kita nak tubik bini. Selalu kita wayak. Mung tubik bini ingat deh. Nak minta soalnya,
jangan duduk dengan orang tua. Bukan kita sombong masalah takwil tu perai mako. Kita nak we dia tengok nampak. Nak we dia mudah nampak hak Nabi kata 2-3 patah hadis tadi. Eh sungguh kedak Nabi kata bila kita bini ni harta mari bertalu-talu, sungguh kedak. Ha terawak tengok ah. Terawak tengok. Ah, itu dia.